Okey, assalamualaikum. Selamat datang ke Bus Universiti Malaysia Terengganu, okey. Jadi seperti yang kita ketahui, setiap universiti mereka mempunyai wow factorsnya masing-masing dan UMT mempunyai bidang tujahan ilmu kelautan dan sumber akuatik. Jadi seperti yang kita dapat lihat di sini, okey, antara wow factors UMT kita merupakan universiti yang mempunyai Maritime Logistic and Transport Matrek. Kita mempunyai RV Discovery di sini, di mana kapal ini digunakan untuk pengajaran dan pembelajaran, dan kita juga adalah yang satu-satunya hatchery krustasia di Malaysia, di mana ini melibatkan haiwan-haiwannya bercengkerang. Jadi kalau adik-adik datang ke UMT, antara playground yang kita sentiasa bermain adalah seperti Bidong Island, Pulau Bidong, di mana di sinilah kita menjalankan kajian-kajian melibatkan sains marin dan sebagainya. Dan juga kita mempunyai cagar hutan di mana untuk penetasan penyu. Jadi kalau adik-adik berminat dengan penyu, kita akan mempunyai cagar hutan. Kemudian kita juga mempunyai Kenyir Lake, di mana di Kenyir Lake, okay, Tasik Kenyir, kita mempunyai satu makmal bergerak yang dinamakan sebagai Maya. Kemudian juga Seti Wetland adalah kajian-kajian mengenai paya bakau. Okay. Jadi UMT seperti dapat lihat di sini, ini adalah kapal RV Discovery, di mana UMT satu-satunya universiti di Malaysia yang mempunyai kapal pelayaran yang digunakan untuk scientific, pembelajaran, okay, mengkaji tentang kehidupan lautan. Okay. Jadi seperti yang kita lihat di sini, di UMT kita menjalankan program-program di peringkat sarjana muda, diploma dan juga foundation. Di samping kita juga mempunyai pengajian-pengajian postgrad di dalam bidang masters dan juga PhD. Okey, jadi kalau kita melihat di sini antara fakulti-fakultinya nanti akan diterangkan oleh salah seorang pensyarah yang ada di dalam bus ini. Jadi kita lihat di sini kita menawarkan program bachelor, diploma dan foundation. Okey, jadi di UMT kita mempunyai program asal sistem. Jadi kalau kita melihat di sini, okey, program asal sistem adalah satu-satunya program di Malaysia, okay, yang memberi peluang kepada pelajar non-sains tulen. Jadi maksudnya pelajar non-sains tulen itu di peringkat SPM mereka tidak mengambil kimia, fizik, biologi, tetapi mereka boleh memasuki ke asal sistem seterusnya melanjutkan pengajian di dalam bidang sains dan teknologi. Nanti akan diterangkan syarat-syarat kemasukannya. Ya. Dan kalau kita melihat perbandingan pengambilan pelajar program asal sistem, okay, kita bermula daripada tahun 2018, okay, 2019 ramai 60 orang, kemudian bertambah 89 orang, 220 orang dan 238 orang yang sekarang sedang mengikuti program asal sistem di UMT. Okey, jadi saya serahkan kepada Puan Syahida untuk memberi penerangan mengenai syarat kemasukan ke program asal sistem. Okey, terima kasih Dr. Laili. Okey, saya akan terangkan apakah syarat-syarat untuk nak melayakkan diri untuk memohon program asas sistem. Okey, ini adalah syarat am, syarat am maksudnya perlu capai. Okey, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik tambahan serta sejarah. Empat subjek ini anda perlu mendapat C, sekurang-kurangnya C. Okey, hanya satu sahaja untuk matematik sekurang-kurangnya B. Okay, so untuk subjek-subjek yang lain, okay, kita boleh tengok kat sini. Untuk STEM A ni bagi kategori apa? Kategori pelajar-pelajar, adik-adik yang mengambil subjek bio, kimia serta fizik. Tiga subjek ni wajib mendapat sekurang-kurangnya C+. Okay, tiga-tiga subjek ni wajib mendapat sekurang-kurangnya C+. Okay, itu STEM A. Okay, macam mana pula kalau saya tak ambil pun subjek bio, saya tak ambil pula subjek kimia? Tangan risau, kita boleh mohon lagi. So kita tengok sini, syarat kedua adalah kategori STEM B. Kategori STEM B ni adalah pelajar-pelajar yang mengambil STEM subjek kimia, bio atau fizik ni daripada dua subjek ni sahaja. Tadi tiga, sekarang dua. Daripada dua subjek ni sahaja perlu mendapat C+ dan ke atas. Sekurang-kurangnya C+ lah. Sama ada anda dapat fizik A, fizik C+ ataupun kimia C+. Ah, begitu. Dua, wajib dua. Dan satu subjek elektif. Mana-mana subjek elektif yang anda ambil wajib mendapat
C+. Okay? Alright. Macam mana pula kalau pelajar yang bukan sains? Bukan sains ni maksudnya apa? Langsung tak ambil matematik, langsung tak ambil fizik, kimia dan biologi. Okay? Kita masih menawarkan kepada pelajar-pelajar yang tak ada langsung basic kimia, bio dan fizik. Dengan syarat anda mesti mendapat sains, mata pelajaran sains A. Wajib untuk mendapat mata pelajaran sains itu A. Okay, itu satu. Dan yang keduanya, mendapat sekurang-kurangnya C+ dalam mana-mana satu subjek elektif. Okay, subjek elektif apa tu? Subjek elektif bagi sastra, iktisas dan kemanusiaan ataupun subjek elektif pengajian Islam. Begitu. So tak susah pun sebenarnya nak capai. Okay. Dan paling penting, selepas anda habis pengajian di asas sistem, anda terus dapat masuk ke degree di UMT tanpa melalui UPU online. Okay, so untuk nak tahu apa pula ada kat degree ni, kita bersama pula dengan Puan Huda. Okay, silakan Puan Huda. Okay, terima kasih Puan Syahidah. Terima kasih Dr. Laili atas penerangan sebelum ini. Okay, so adik-adik. Okay, di UMT kita ada lebih daripada 30 jurusan untuk sarjana muda, untuk pengajian sarjana muda, dan kita juga ada diploma untuk periganan. Okey, kalau adik-adik perhatikan dekat sini, okey, UMT menawarkan pelbagai kursus asas dan pelbagai kursus applied course. Okey. So, kalau tengok dekat sini, okey, kita ada sains biologi, sains kimia, sains marine, okay, and then kita ada marine geoscience. Okay, ini adalah sains asas. Untuk applied science, okay, kita ada pelbagai pengajian lain, okay, seperti software engineering, okay, financial mathematics, applied mathematics dan sebagainya. Okay, apa yang Dr. Laili sebut tadi, bidang tujuan kita di UMT ialah kelautan dan sains akuatik. Okay, bila bercakap mengenai sains akuatik, kita sangat relate dengan sains marine. Okey, untuk mengetahui adik-adik, sains marine merupakan salah satu pengajian yang popular di UMT. So, selain daripada itu, UMT juga mempunyai stesen-stesen penyelidikan untuk membantu para pelajar kita menjalankan penyelidikan. So, kalau adik-adik tengok dekat sini, okay, kita ada Bidong Island, okay, Kenjil Lake, Cagar Hutan dan Setiu Wetland. So ini adalah stesen-stesen penyelidikan milik UMT, okay, yang membantu para pelajar kita untuk menjalani pelbagai pembelajaran dan penyelidikan. Okay. Dan satu lagi ya, untuk diploma perikanan, okay, kita merupakan salah sebuah universiti yang mempunyai struktur penyelidikan yang bagus untuk diploma perikanan. Okay, so untuk adik-adik yang berminat dalam bidang perikanan, okay, jom join UMT. Okay, sebab UMT merupakan antara yang terbaik dalam pengajian perikanan. Okay, so itu sahaja. Okay, kalau untuk lebih details, adik-adik boleh melayari okay, website UMT di www.umt.edu.my. Okay, saya kembali kepada Dr. Laili. Ada dah? Okay, adik-adik, okay, layari website UMT untuk maklumat lanjut mengenai pelbagai program yang kami tawarkan. Jumpa lagi.